Pemasuhan cukai barang dan perkhidmatan GST adalah muktamad dan kerajaan akan mengumumkan kaedah dan sistem terbaik untuk memansuhkannya dalam tempoh 100 hari. Ahli Majlis Penasihat Kerajaan Tan Sri Zeti Akhtar Aziz berkata ia akan dilaksanakan mengikut proses undang-undang. We will announce that. We will announce the strategy, and if it requires any process like the technology that we may use to do it, or the systems, and whether it has to go through Parliament, that will take time. And so, but the people will know what is going to be done and how it's going to be done. Tambah beliau, objektif utama kerajaan adalah untuk meningkatkan pendapatan boleh guna rakyat sekaligus memperkukuh kuasa membeli pengguna. Beliau berkata demikian selepas menghadiri sesi perjumpaan bersama Majlis Penasihat Kerajaan dengan 180 pengurus dana yang dipengerusikan bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin. Mengulas mengenai perjumpaan tersebut, beliau berkata pengurus dana yang hadir memberikan maklum balas positif dan meyakinkan terhadap prospek ekonomi negara.